Tengah malam, jenazah tokoh ekonomi dan pendidikan negara Profesor Diraja Unku Abdul Aziz Unku Abdul Hamid selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Bukit Kiara 1 pukul 10 malam tadi. Terdahulu jenazah Allahyarham disolatkan di Masjid At-Taqwa, Taman Tun Dr. Ismail selepas solat Isyak. Pengebumian dihadiri ahli keluarga serta rakan Allahyarham dan dijalankan mengikut prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah turut berkenan menziarahi jenazah Allahyarham dan memberi kata semangat kepada isteri Allahyarham Ruhayyah Ahmad Bahiran serta anak perempuannya yang juga bekas Gubernur Bank Negara Malaysia Tan Sri Dr. Zeti Akhtar Aziz dan ahli keluarga. Pemergian Allahyarham bukan sahaja dirasai ahli keluarga, malah kenalan terdekat yang menyifatkan ianya sebagai kehilangan besar buat negara. Seorang yang gigih memperjuangkan isu-isu penting dalam negara, bahasa, kemiskinan dan begitu gigih memperjuangkan nasib orang Melayu. Dan memanglah bukan saya kehilangan seorang tokoh akademik yang terkenal, tetapi juga seorang manusia yang memperjuangkan hak rakyat yang tertindas terutama sekali. Unku Abdul Aziz, 98 tahun, meninggal dunia di Hospital Prince Scott kira-kira 4 petang tadi akibat sakit tua. Allahyarham dilahirkan di London, United Kingdom pada 28 Januari 1922, adalah negarawan dan tokoh paling disegani di negara ini. Sebagai tokoh pendidikan dan ekonomi, Allahyarham Profesor Diraja Unku Abdul Aziz mencetuskan pelbagai idea praktikal demi memajukan ekonomi, khususnya pendidikan dan ekonomi orang Melayu dan ekonomi umat Islam. Antaranya penubuhan koperasi kebangsaan, tabung haji, Akademi Islam dan Pusat Asasi Sains. Seri Paduka.